Salam hormat berita pagi Sarawak edisi Jumaat 10 Julai bersama saya Grace Prince Chua. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah tiba di Sarawak malam tadi bagi lawatan kerja rasmi beliau di Kuching dan beliau bersama isteri Datin Noli Syamsobari tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuching KIA pada pukul 9.50 malam tadi. Sebelum itu, rombongan beliau terdiri daripada Ketua Setiausaha KKMM, Datuk Suriani Datuk Ahmad, Ketua Pengarah Penyiaran Noriahati Awang dan Timbalan Ketua Pengarah Penyiaran Strategik Lokman Muda tiba di KIA pada pukul 8.50 malam. Datuk Saifuddin Abdullah dijadual akan membuat kunjungan hormat ke atas Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia dan juga Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Sarawak. Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah di Bangunan Baitul Makmur di Petrajaya. Selain itu, beliau juga akan menghadiri mesyuarat Hari Malaysia di Wisma Bapa Malaysia sebelum menunaikan solat Jumaat di Masjid Jamek Negeri, seterusnya berangkat pulang ke Kuala Lumpur pada sebelah malam. Ketua Pengarah Jabatan Penyiaran Noria Hati Awang pula dijadualkan menghadiri majlis sepetang rindu dengan KP di Auditorium Piramli RTM Kuching sebelum sesi temu bual bersama stesen radio Sarawak FM. Sejumlah 158,242 permohonan kenyalan Gold Card KGC diterima sejak ia mula dibuka pada pertengahan Januari lepas. Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-Kanak Sarawak, Datuk Sri Fatimah Abdullah berkata, daripada jumlah itu sebanyak 62,299 kad telah dicetak setakat ini. Nasihatkan. Jelasnya proses permohonan dan pencetakan KGC telah tergendala ekoran pelaksanaan perintah kolam pergerakan bagi mengekang pandemik COVID-19 pada pertengahan Mac lepas. Beliau bagaimanapun memberi jaminan jumlah kad yang akan diagihkan akan meningkat selepas syarikat yang dipertanggungjawabkan bagi tujuan berkenaan memberi komitmen mampu mencetak 10,000 keping KGC dalam tempoh seminggu. Datuk Seri Fatimah menyatakan demikian ketika berucap dalam majlis majlis penyerahan KGC kepada warga emas yang layak dari kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Batu Kawa di Kuching. KGC merupakan inisiatif kerajaan Sarawak yang akan memberikan kemudahan berbentuk diskaun atau ribat kepada warga emas berumur 60 tahun ke atas untuk barangan dan perkhidmatan yang ditawarkan oleh agensi kerajaan, swasta dan pusat komersial yang menjadi rakan strategik KGC. Selain itu, pemegang KGC juga layak menerima bantuan eksan kematian jumlah RM3000 sekiranya mereka tidak menerima bantuan serupa dari mana-mana agensi lain setakat ini KJC mempunyai 72 rakan strategik dalam bidang kesihatan pengangkutan awam serta barangan keperluan Sarawak secara rasminya membuka semula acara perniagaan atau business event BE berlandaskan garis panduan dan prosedur operasi standard yang ditetapkan Kementerian Pelancongan Kesedian Kemudahan Belia dan Sukan Sarawak. Mengumumkan perkara berkenaan menterinya Dato Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, Kementerian menerusi B Sarawak akan bekerjasama dalam memastikan sektor perniagaan di negeri ini pulih semula selepas semua acara ditangguhkan sejak pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKP yang dilaksanakan Mac lalu. Jelas Dato' Abdul Karim, sejak pelaksanaan PKP, sektor ini mengalami kerugian kira-kira RM67 -kira juta ringgit akibat pandemik COVID-19. Walau bagaimanapun, kementeriannya menerusi Bisrawak menyasarkan RM69.49 juta ringgit daripada acara perniagaan yang akan ditunda hingga ke tahun depan. Setakat ini, 54 acara direkodkan dalam kalender acara perniagaan Sarawak yang ditunda sehingga hingga tahun depan dengan hanya dua daripadanya dibatalkan. Dalam pada itu, kementeriannya juga akan memperhebat kerjasama dengan pelbagai pihak ke arah memastikan Sarawak menjadi pilihan utama penganjuran acara perniagaan dari dalam dan luar negara. Datuk Abdul Karim menyatakan demikian dalam teks ucapan yang dibacakan oleh timbalannya Datuk Sebastian Ting pada program Tribal Gathering 2020 di Pusat Convention Borneo Kuching. Bersempena dengan pembukaan semula acara perniagaan di negeri ini, Business Event B Sarawak di bawah Biro Convention Sarawak SCB melancarkan tiga inisiatif baharu. Ia bertujuan menarik lebih ramai penggiat industri nasional dan antarabangsa dalam menjadikan Sarawak sebagai destinasi utama penganjuran. Inisiatif pertama adalah menerusi kempen Tribe Legacy Sarawak yang akan mempromosi keistimewaan dan keunikan di negeri ini. Seterusnya, pelaksanaan garis panduan untuk penganjuran acara perniagaan di Sarawak yang perlu dipatuhi. Manakala inisiatif ketiga, pelancaran Tribe Digital Campus yang melibatkan dua komponen iaitu Tribe Digital Innovation dan Tribe Digital Exchange. Pelancaran tiga inisiatif tersebut dirasmikan oleh wakil Wakil Kementerian Pelancongan Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan Sarawak iaitu Menteri Muda Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Datuk Sebastian Ting dalam program Tribal Gathering 2020 Anjuran B Sarawak di Pusat Konvensyen Borneo Kuching. Tribal Gathering 2020 berkenaan disertai 250 rakan industri dari Kuching manakala secara maya disertai rakan acara perniagaan Biro Konvensyen dan Pameran Malaysia, Kongres Persatuan Konvensyen dan Kongres Antarabangsa dan Persatuan Pengurusan Konvensyen Profesional. Penganjuran acara tersebut bertujuan membincangkan strategik baharu 2020 bersama rakan industri di negeri ini. Universiti Malaysia Sarawak Unimas telah merancang beberapa pendekatan sebagai persediaan menghadapi penuntut-penuntut universiti yang dibenarkan kembali ke kampus pada Oktober ini. Naib Kanselor Unimas Profesor Datuk Dr. Muhammad Kadim Suaidi berkata, antara pendekatan yang diambil ialah kemasukan secara berperingkat-peringkat ke bilik kuliah dan kolej kediaman kampus. Profesor Dato Dr. Muhammad Kadim menjelaskan lebih seribu penuntut perubatan akan mula kembali ke kampus pada Ogos depan, manakala selebihnya pada Oktober dengan menerapkan kebiasaan baru bagi keselamatan semua pihak. Dalam pada itu, penuntut-penuntut Unimas akan dibahagi kepada beberapa kumpulan iaitu semasa pengajaran dan pembelajaran PDP mengikut subjek. Sebilangan penuntut akan berada di bilik kuliah dan selebihnya akan mengikuti PDP dalam talian berdasarkan prosedur operasi standard yang ditetapkan. Beliau memberitahu demikian kepada pemberita selepas menyampaikan ceramah bersempena Borneo Leadership Talk Series di Unimas Kota Semarahan. Projek kecil luar bandar program penambahbaikan perumahan rakyat miskin Sarawak MRP PPRMS di Dun Murum turut memberi manfaat kepada penduduk blok K Umar Kulit apabila peruntukan berjumlah RM240,000 diberikan bagi membina ruai rumah panjang dan memasang jubin lantai rumah panjang terbabit. Blok K 15 pintu yang telah terbakar pada tahun 2013 itu sebelum ini telah dibangunkan semula kerajaan persekutuan melalui Majlis Keselamatan Negara MRP. MKN. Menurut Timbalan Marat Umar, Umar Kulit, Denel Ding, rumah yang dibina menerusi MKN itu terlalu kecil dan tidak mempunyai ruai. Dulu mula dibuat dulu, cuma uh, isi rumah aja tetapi dia punya ha, berenda ataupun ruai ni dia dia belum lagi buat lima satu oh, jadi lah. ya kecil lagi pun rumah ni terlalu kecil jadi biasalah sebab kita ni hidup di kampung rumah panjang dia wajib ada ruai ataupun berenda jadi sebab apa sebab kalau ada masa-masa kematian perayaan apa semua semua aktiviti itu dibuat di ruai lah Perkara tersebut telah disuarakan kepada Adun Murum Kennedy Cupai Ugon dan Pejabat Daerah Belaga pada tahun 2019. Akhirnya pada November tahun lepas, kerja-kerja pembinaan ruai dan pemasangan jubin lantai telah dilakukan oleh kontraktor dilantik melalui peruntukan PPRMS Dun Murum 2019 yang berjumlah RM240,000 itu. Ini yang penting ini sebab kalau tanpa ada orang ini yang berhormat dengan Pejabat Daerah Tuan Dio apa semua benar tidak akan jadi sebab mereka ini yang melihat apa masalah kampung ni sebenarnya selain umat kulit penempatan umat seping laungbala juga antara penerima manfaat projek MRP PPRMS 2019 bagi membina ruai dan pemasangan jubin lantai di kawasan Dun Murum. Sebuah bot tunda yang membawa tongkang di perairan Miri telah ditahan pada jarak kira-kira 10 batu nautika dari muara sungai Miri Rabu lalu. Pengarah Agensi Penguatkuasa Maritim Malaysia Sarawak, Laksamana Pertama Maritim Robert Teh Giok Chuan, mendedahkan penahanan dilakukan pada pukul 3.30 pagi telah menahan tiga warga tempatan dan dua warga asing. Laksamana Pertama Maritim Robert Teh Giok Chuan berkata hasil pemeriksaan mendapati tiada dokumen sijil pendaftaran bot diperoleh namun kesemua suspek memiliki dokumen pengenalan diri yang lengkap. Bot tunda dan tongkang terbabit dibawa ke kawasan bersawah miri untuk siasatan lanjut. Laksamana Pertama Maritim Robert Teh dalam kenyataan memberitahu kes disiasat di bawah Akta Ordinan Perkapalan Saudagar 1952. Kerjasama daripada semua pihak amat penting dalam usaha membantras gejala dadah di daerah Limbang. Timbalan Residen Limbang, Sebi Abang berkata ke arah itu pelbagai program dirancang kerana ia adalah elemen utama dalam menjayakan misi negara bebas dadah. Semua agensi telah menggembeling tenaga memastikan Pengedar dadah ini dan juga aktiviti aktiviti dadah ini dapat dibenteras. Namun demikian, ianya sangat memerlukan kerjasama semua pihak, ya, terutama di pingkat kampung, JKK perlu memainkan peranan, begitu juga dengan peringkat agensi kerajaan. Beliau yang juga pengerusi Majlis Tindakan Membantras Dadah Limbang menambah buat masa ini agensi anti dadah kebangsaan dengan kerjasama agensi berkaitan bersama-sama berganding bahu merancang pelbagai inisiatif dan program kesedaran bantras dadah. Sebi Abang berkata demikian pada sidang media di Limbang. Sekian berita pagi Sarawak, saya Grace Prince Nachwa. Bersama kita menjaga diri amalkan penjarakan fizikal. Jumpa lagi, salam hormat.